Boleh pilih seat. Orang satu. Okay. Ini review lain. Jawapan macam baru bersih ni. Daripada Delima ni, dia sebenarnya tengah-tengah time juga, boleh kata keliling tak ada apa. Kalau nak pergi tempat-tempat yang tumpuan, kena naik shuttle ni ataupun shuttle lain ni. So dia akan bawa ikut jalan ni, sini pergi sana. Sebelah sana lagi banyak aktiviti. Tapi dekat sini ada beach sendiri. Nampak tak depan sana? Dekat sana pun ada. So ada tempat lepak macam ni. Tepai. Alamak, tepai ni dah lari. Nak pergi kat Redang Reef depan ni. No straw policy. Oh, local coffee ice. Siap ada buih-buih. Lapar. Nak bawang ke? Oh, burger cheese. Nak? Boleh tak? Burger ramly cheese. Siapa? Hello. Hai. Wah, bestnya mandi. Sebab dah tak ada cahaya. Ni macam ada resort tapi dah tak ada Oh, sunset kan? Kita mandi sampai sunset. Wah.
Cik. Serius lah? Oh. Ke dia jatuh atas pokok? Tak. Dia dah. Kalau kita naik boat ke 12.30 sampai pukul berapa? 12.30. Apa nanti? Oh ini enak.
Aktiviti bermain aktif. Petang dah dive, 2 hari dah dive. 2 hari pula, 2 kali dive dah dalam sehari. Cukup lah, tak penat sangat. Kalau buat 3 dive penat sangat, nanti nak buat aktiviti lain tak larat dah. Dia susah. Okay. Nantilah, nanti bila saya cuba rasa juga. Twist, atas kami. Pakai push. Ya. Kalau nak jalan, dia tekan je slow-slow. Oh, walaupun dah masuk dia tak jalan lagi kan? Tak jalan lagi. Tak. Pakai tangan lah. Ha. Dulu. Nanti Kaki dia tu duduk dah- bawah ke? Kaki bawah tu je, standby brake je tekan. Brake kat mana? Brake tu kaki tu. Tu, Ni. tu ha. Oh. Macam motor lah. Tekan je, tu. Ha, tu boleh. I tak boleh. Jalan je. Memang. Saya tak berani lah. Boleh tu. Saya try lagi. Laju sikit. Pergi sana lah, pusing, jauh sikit. Dah. Angkat pokok. Ha. Dia macam tuyul ayam. Alah, asap lah belakang ni. Wih. Ada pipe. Oi, cabarnya. Tak lepas. Berpeluh siap. Oh. Slow. Tapi tak ada orang bang. Jangan laju brake kuat. Patah dia siap. Okey ni saya. Slow je. Wow. Stay dalam jalan.
cabar. I tak tengah minyak pun. Bagi dia turun sendiri. Tengok kan. Naik tadi kan? Lah. Oh, dah sampai sini dah. Best. Best. Saya rela ada sikit tak ada. Saya. Takutlah. Sikit-sikit je. Tolong katanya. Tolong. Dia macam beralun. Lari.